Hai, Assalamualaikum. Okay, hari ini saya nak tunjuk cara masak kuih suji. First kali kita ayakkan tepung. Lepas tu kita masukkan minyak sapi. Lepas tu kita masukkan gula icing. And then kita kacaukan dia. Kita kacau, kita tak pakai mixer atau stand mixer tau. Kuih suji ni just boleh guna tangan je. Tapi kena gigih sikit lah. Kita kacau dia sampai dia tukar jadi warna macam putih sikit. Okay, part ni dah lenguh. Cika gunakan spatula untuk mix. Okay, dah nak siap. Kita boleh tengok dah tak ada ketul-ketul, dia dah licin. Lepas tu kita masukkan tepung jagung dekat dalam tepung yang kita dah ayak tadi. Okey, lepas tu kita masuk tepung susu. Selain daripada bahan istimewa minyak sapi, tepung susu juga trademark untuk kuih suji ni untuk bau tepung susu dan rasa dia. Okey, lepas tu kita masukkan tepung sikit demi sikit, kita kacau. Yang ni kali kedua. Dan yang ni kali ketiga. So you all jangan ingat Syika terus masukkan sekali ya. Syika masukkan lebih kurang 3 kali. Masuk, kacau, masuk, kacau, masuk, kacau. Lepas tu, 14 kali dah tak boleh nak uli pakai senduk, kita pakai tangan je. Kita penyek-penyekkan dia sampai doh tak melekat dekat tangan. Kita sapu baking tray kita dengan margarin. Okey, kita bulat-bulatkan macam ni dan susu atas tray. Kecil-kecil sikit boleh sebab suji ni akan mengembang sikit. Jadi yang Syika buat ni besar, so korang kena kecilkan lagi sikit. Okey, kita dah susun-susun dia macam ni. Lepas tu kita nak bakar. Kita bakar kuih suji ni 160 darjah Celsius selama 20 atau 30 minit, okey? Ikut api masing-masing juga. Okey, dah siap bakar. Boleh masukkan dekat dalam cup. Untuk macam Syika, Syika suka letak gula. Tapi yang Syika tak letak gula sebab ada someone special yang request. Tapi yang Syika punya Syika letak gula sebab suji ni sensitif. So, bila letak gula lagi lawa. Okey, itu saja. Terima kasih.